telah tamat kontrak pada tahun lepas, pada pertengahan tahun lepas lebih kurang. Sehingga sekarang kerajaan belum memutuskan lagi, kita sedang menunggu kelulusan daripada kerajaan, dan saya mengambil kesempatan inilah untuk menyeru kepada kerajaan, terutamanya Kementerian Kewangan, untuk melihat semula, walaupun semuanya sibuk dengan PKP, melihat kepada apa keputusan ke atas provider inilah. Yang rata-rata maklum balas yang saya terima, netizen memang lebih gemar kepada online payment ni. Mudah, dan dalam suasana PKP ini memang amat baiklah online payment ni dibuat tanpa datang ke kaunter-kaunter traffic, ke kaunter-kaunter JSPT untuk kita orang kata mengelakkan COVID ini.